tengok ni dia owner utama motor ni. Dari Susana. Goyang kat Marino. Datuk. Datuk London ni. Ni Datuk Maruf. So, siapa yang nak sangat lama rasa lah nak bawa lampu jini. Apa dia lah datang kat sini. Dari Susana. Ya. Sayang, your car. Lowat gila. Tapi kena belakang ni, sekarang dah drive lah kan. Yelah, ke sana saya. Dari hujan ni. Emboss. Tolia. Ya, bye. Tu dia. Kita punya warna hijau ni memang awesome. Dengar tak dia meletup-letup? Yeah! Oh my god. Bismillah. Meletup macam ni. Our big boss. Oi, macam ni pergi dia. Oh my god. Tengok dia orang pula. Okey. Okey.
Depan sikit. Tu. Kalau ni takut ke tu, takutlah. Ni bukan main kembang lagi. Bola ni lepas sikit. Tak lepas. Oh, bomber.